all right so we are on live now all right so Rahim. so here we are wait <clears throat> okay so for to uh for this session our target can try our best to finish off this um cellular respiration and until um i hope that like we could finish until electron transport chain and etc okay i understand this topic is relatively very new to you guys i mean you guys do not have uh, much prerequisite knowledge regarding this uh, sub chapter so uh, but th this is why uh, th that's why don't worry. I have this uh, in the recorded version. Uh, I'm going to record this session, so you guys can look through it uh, over and over again until you guys got the idea and understand it. Okay, so without further ado, we will start our um, session. Alright, so So. <clears throat> Okay, to be really honest with you guys, this um, sub chapter not so easy but wasn't so hard. At first it will look so hard for you, but after you have gone through it uh, several times, once you've understand the concept, the basic of it, and after it's just going to a bit of a repetition of process. So, insyaallah, I hope it will be very easy. It will be easy for you. Okay. Uh, but on top of that, um, I need you guys uh, your uh, your cooperation. I mean, I need you guys to put. Um, your hearts into this uh, uh sub chapter into the subject uh, whereby um, um, even though you are pushing yourself hard for this uh sub chapter or sub topic um but do please uh, do it with full heartedly uh, so if you're doing it feel with full heartedly and full willingly uh, inshallah it will be easy okay so continuation from the other session all right so what uh, what we have from the other session uh, we have discussed glycolysis so up to glycolysis glycolysis to glycose glyco to stands from the word uh, glucose lah lysis to means pecah means we breaking we broke down glucose uh, we broke down glucose into what Into pyruvate so what that's what we have learned on the previous session glycolysis so we have broken down uh, glucose the C6 H uh, H12 O6 itu kepada two molecules of pyruvate remember ada dua pyruvate so then what will happen to the pyruvate it will enter Link reaction Okay, the process of link reaction uh, To become acetyl-CoA That later This acid, this molecule of acetyl-CoA ni Dia akan masuk kepada Krebs cycle uh, Bukannya C-R-A-P ya, Dan bukannya C-R-A-B ya. C-R-A-B tu kalau, -kalau krebs tu sedap Kalau krebs tu uh, Korang nyampah kat dia uh, This is krebs uh, But this is krebs cycle Nama orang Hans Krebs Okay, so uh, Link reaction ni Uh, this uh, namanya pun link reaction This what will connect Sambungkan glycolysis to Krebs Cycle. So what will happen uh, During this reaction is Conversion of pyruvate Kepada acetyl-CoA. Nampak macam Susah tapi sebenarnya simple je oh, Sorry <coughs> So this process in uh, process involves a uh, oxidative decarboxylation. So actually ada dua perkara yang berlaku dekat sini actually uh, three uh, which is uh, which are the first one ada oxidation berlaku, ada decarboxylation berlaku and later ada penambahan coenzyme A. So there are three uh, main event that will take place over here. Okay, so when next time you hear the word decarboxylation, okay, it comes from the root word carboxyl. I mean, um, it regarding CO2. Okay, so decarboxylation maknanya ada tambah DE dekat apa? Means we remove CO2 from the molecule. If I say carboxylation, means we are adding CO2 into the molecule. Ha, so I harap korang faham eh. And for the word oxidation, okay, saya akan tambah dekat sini lah. Macam biasa, tertinggal. Okay, oxidation means you understand there is a loss of hydrogen ions ataupun a loss of electrons daripada apa? Daripada molekul sebelumnya. Ah uh, okay. <coughs> Alright, so kita tengok. Sir, yes? Uh, Alina kata saya tak accept lagi. Ah, okay, so saya cuba masuk. Dah, dah masuk kot dia accept. Aina, ada kot. Okay. So, um, okay, kita tengok dekat sini. So, ada tiga step dekat sini. Number one, pyruvate's carboxyl group COO, i.e. CO2, is removed and given off as a molecule of carbon dioxide, i.e. the process of decarboxylation. Okay, kita tengok dekat sini. So, this is pyruvate. We understand car We understand pyruvate uh, contains um, COO, C11O, CO, uh, C, one o c ch 3 Sorry, CH3 over here So apa yang di remove adalah CO2 Daripada mana nak buang ni? Satu, uh, sorry, yang bagian atas ni COO, yang atas ni being remove, hilang jadi ni So tinggallah yang ini sahaja, this bottom part sahaja That later, on the second step, the remaining two carbon fragment which is this one and this one, uh, is oxidized. Okay, remember again. So, when we say oxidized, means the loss of electron, loss of hydrogen ion. So, CH2 kan? So, somehow dia akan hilang hydrogen uh, CH3 ni. Somehow dia akan hilang hydrogen ion tu. Um, Dibagi kepada NAD+. So NAD+ ni dia memang adalah molekul yang ada di persekitaran dia. NAD+ menjadi NADH H. Uh, so ada dia hilang uh, dua hidrogen dekat situ. Okay, this results in okay saya so, direk sama dekat sini. The remaining two carbon is a two carbon fragment is oxidized to acetic untuk menjadi acetate. Ah uh, nama sekarang ni adalah acetate. <coughs> this results in NAD+ reduced to NADH. Kenapa NAD plus reduced to NADH? This is more about the chemistry. Eh? Yeah? Because NAD plus gain the hydrogen ion to become NADH plus H plus. Ha, ah, okay. So dalam jawapan korang nanti, Um, terpulanglah korang nak explain mana satu Maksud saya adalah uh, During this redox reaction You boleh pilih nak cakap um, uh, the two carbon oxidize to become acetate. Okay, ataupun you boleh fokus kepada nak cakap NAD plus is reduced to become NADH plus H plus. Ah, so itu maksud saya sebab uh, markah dia samalah untuk redox reaction dekat sini. Okay, acetate is reactive but cannot enter Krebs cycle directly Sebab itulah acetate tu tadi Dia perlu terima acetyl group Daripada, sorry Acetyl group from acetate becomes Attached to CoA uh, So, menjadilah Acetyl CoA uh, Yang terhasil. So, pendek cerita Apa yang berlaku dekat sini adalah Ada CoA uh, Acetyl group ni tadi kan Daripada acetyl group ni yang dekat atas ni lah c bond o 2 acetyl group dia kan dia akan attach dengan coenzyme A this is coenzyme A so finally dia akan menjadi acetyl CoA so uh, if i want if i were to uh, summarize this uh, very quickly ada pyruvate nak jadi acetyl CoA so first step buang CO2 jadi dan reducekan dia uh, sorry oksidasikan dia jadilah acetyl uh, jadilah dia um, acetate <coughs> Okay and then ee uh, bila jadi acetyl tambah dengan uh, coenzyme a jadilah acetyl coa uh, so itulah uh, apa yang berlaku secara ringkas dia so this diagram uh, sorry this table also summarizes what happen uh, during the three process carboxyl group is removed and uh, buang co2 tadi itulah yang, yang saya cakap tu nad plus is reduced and acetyl group is added ni atas ni number 3 Okay so there is pretty much about link reaction so net yield from one pyruvate maknanya you akan hasilkan satu acetyl coa one NADH plus and one CO2 okay where does all of this comes from tengok balik this not this one <coughs> this one so From conversion of this one to become this one, you buang CO2. So, mananya you ada satu CO2. You also buang satu NADH. Bukan buang lah, I mean you produce NADH and also you tambah coenzyme A. Alright. So, that's why you ada one acetyl-CoA, one NADH, one CO2. But do remember, the process of um, glycolysis menghasilkan two pyruvates. Sorry, tertinggal S di sini. It should have been S to pyruvates. So, means that you will have, you will end up with 2 acetyl CoA, 2 NADH plus H plus and 2 carbon dioxide. Okay. So, this process occurs uh, so the conversion of uh, glycolysis, bukan conversion glycolysis ni uh, tukar kepada pyruvate ni dalam cytoplasm. Link reaction ni dekat dalam mitochondria. Uh, nampak dia dah masuk dekat dalam ni untuk menjadi acetyl CoA. Alright. So matlamat selamat seterusnya adalah kita nak buat apa dengan acetyl coA ni? Dia nak masuk dekat dalam Krebs cycle. So daripada Krebs cycle ni kalau kita tengok secara quick summary nya, okay we look over here um slowly and we try to digest the whole idea uh, from the beginning. Okay, so acetyl CoA, okay, what you need to understand, okay, bulat-bulat ni bukan lampu traffic light, ni bukannya guli, ni bukannya donut, ini bukannya um, boba tea, <laughs> apa yang apa yang korang bayangkan tu lah. Ini, this represents the number of carbon. Maksudnya, acetyl CoA is having two carbon. Nampak ada dua, dua bulat merah kat sini kan? Dua carbon. And, this combining arrow here means that joining or the the uh, bukan combination um, incorporation of the two molecules maknanya ada acetyl -A yang ada dua karbon campur dengan karbon yang ada empat karbon uh, bergabung menjadi molekul with six carbon one two three four five six ah <coughs> uh, okay So then what will happen to the this uh, six carbon molecule dia akan undergo the, this process this this and continuation sampai last sekali dia akan ends up dengan a molecule only with four carbon sahaja. Mana pergi lagi dua carbon tu? Tengok dekat sini. Hilang sekali dekat CO uh, jadi CO2, hilang lagi sekali untuk jadi CO2. Ah, uh, okay. <coughs> If you look over here as well, you can see this number two, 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 two over here. Okay, so <coughs> sebenarnya apa yang berlaku adalah each cycle tu hanya berlaku sekali, bukan sekali, maksudnya cycle tu sekali gambar tu satu kitaran sahajalah. Okay, kenapa ada nombor dua-dua ni? Sebab remember from one molecule of glucose, you produced To acetyl coa So, bermaksud sebenarnya kitaran ini berlaku dua kali secara berasingan. Uh, mungkin sebelah-sebelah ke satu ujung sana, satu ujung sini ke di dalam mitokondria tu. Ah, uh, boleh bayangkan kan? Okey. Um, kalau ada soalan, rasa dah pitam, pening, rasa macam busy, Ah, uh, just shout to me anytime. Okay, you are feel feel free to interrupt me at any point of this um, instruction. <coughs> okay, next, um, Krebs cycle. Okey, so tadi kita baru nak mula masuk pasal Krebs cycle. Okey, nama lain dia adalah citric acid cycle ataupun tricarboxylic acid cycle, TCA cycle. Okey, so it is up to you, your preferences nak guna uh, which name of the cycle. But we, I mean I personally and um, matriculation mostly we prefer this Krebs cycle. Namanya lah Krebs cycle. Okay, to provide uh, function adalah to provide hydrogens uh, dalam kurva electron because the hydrogen is carrying the electron that can be used in the ETC, electron transport chain. Okay, kenapa kita akan cakap pasal ETC, ETC ni sangat? Sebab last sekali sebenarnya ETC itulah yang paling penting untuk generate ATP. Sebab remember all this story, all this hassle, all this susah payah yang korang muntah-muntah, mual-mual study semua ni. Ingat last sekali kita nak buat apa sebenarnya? nak buat ATP. Daripada apa? Daripada ceritanya satu molekul of glucose menjadi um, and can produce how many ATP. Itulah apa yang kita nak cuba capai dekat sini. Okay, so nak hasil ATP. So, Krebs Cycle ni berlaku dekat Matrix of Mitochondria. Bukannya Matrix of Selangor, bukannya KMS. Tapi of course lah, dalam KMS ada banyak manusia, ada banyak animal dan organism lain. Dalam organism itu ada Mitochondria. Dalam Mitochondria itu ada cecair. Namanya adalah Matrix of Mitochondria. Okay. So location of Krebs cycle. So you guys you guys can see over here. Dari glukos tukar kepada private, pyruvate, pyruvate pula. Uh, dan melalui proses uh, glycolysis berlaku dekat cytosol, i.e the cytoplasm of the cell. Bila dah jadi pyruvate tu, uh, dia nak tukar kepada acetyl CoA tu, dia buat dekat dalam mitochondria. And acetyl CoA masuk Uh, dalam Krebs cycle dan uh, proses Krebs cycle ni semua berlaku dekat dalam matrix of mitochondria. Okay. <coughs> so, hehehe. <coughs> so this is the details of the Krebs cycle. So, um, mm <coughs> ada total 8 step yang korang kena hafal dan faham. Tapi pada saya lah like if you tanya saya kan, so macam sehafal semua nama semua ni ya Allah perlu, perlu rebus dulu buku ni dan baru minum air dan berhafal ke Tak. Okey, saya sendiri jujurnya lah. Saya bukan orang jenis yang menghafal tau sebab um, daya penghafalan saya tak kuat pun. Tapi saya lebih kepada faham. Ha, so saya faham, um, then saya boleh macam, bila saya fikir balik, oh macam ni, macam ni, macam ni. So, and then bila bagi saya masa sikit, saya contoh kat atas kertas, saya boleh jawab. Ha, macam tu. Sebab saya bukannya hafal. Okay. <coughs> Nampak saya sit back kan Okay, we go through Very quickly On the names first Nama-nama uh, Molekul-molekul Yang ada dekat dalam Krebs Cycle Kau nak mengucap panjang ke Nak mengucap pendek ke Nak baca doang kuno panjang ke Doang kuno pendek ke Sebab kau terkejut Tengok nama nama ni Lepas ni Sekarang dengar dulu Okay, so what will happen Is that we start the story With Acetyl-CoA uh, Remember Where does this Acetyl-CoA comes from From pyruvate Where does the pyruvates I uh, say pyruvates Sebab ada dua kan? Where does the pyruvate comes from? Daripada one molecule of glucose. Ah, one molecule of glucose datang daripada mana? Yang kau makan nasi tengah hari tadilah, yang kau makan gula apa semua tu lah. Ha, ah, okay. Yang kau makan apa, Starbucks semua tu, halang tu semua ada sugar, ada glucose. Alright. So, now, acetyl-CoA ada berapa karbon? Ada dua karbon. So actually in this diagram, you can see there's a number two in in the bracket. This does not represent the number of acetyl CoA. Maksudnya dia bukannya tengah cakap pasal dua acetyl CoA. Betul. Memang saya dah cakap tadi awal-awal ada dua kan? Okay. Tapi yang ini dalam diagram ni apa yang dia tengah nak tunjuk adalah proses ataupun cerita satu acetyl CoA dulu. Ha, uh, yang maknanya satu asset lain tu buat cerita yang sama di tempat lain dekat sebelah dia ke uh, okay. So in the bracket here show the number of carbon So asset ada dua carbon Ya yeah, betul If you tengok eh so, saya dah lost macam mana tiba-tiba dua carbon Ingat satu glukos ada enam carbon So bila dia split kepada dua pyruvate Maknanya setiap pyruvate tu ada tiga carbon Tiga carbons So daripada tiga carbon ni Uh, pyruvate tu kan ingat dia dah buang satu melalui uh, dalam bentuk CO2 so jadi dia tinggal dua carbon sahaja so acetyl K ada berapa carbon ada satu car uh, ada dua carbons only and then dia akan bind dengan oxaloacetate having four carbon nampak letter four over uh, inside the bracket so menjadi citrate with the letter six over there I mean, number six over there means it shows ada enam carbon betul. Citrate ada enam karbon. And then citrate ni dia isomerize to become isocitrate. And then after that, this isocitrate dia akan uh, mengalami oxidative decarboxylation. Oxidative means because ada berlaku um, oxidation di sini means dia oxidize. Um, and then kenapa oxidize? Ha, Dakar, saya nak beri tahu oksidas. Ha, tengoklah kan asosiasi ni, dia pi buang dia punya hidrogen. Macam mana saya tahu dia buang hidrogen? Kau tengok kat sini, NAD plus asalnya tak ada hidrogen. Selepas proses ini, dia dapat hidrogen pula. Maknanya siapa yang bagi dia hidrogen? Mestilah asosiasi So, bila asosiasi lost hidrogen ion, dia Isocitrate trait oxidize to become alpha ketoglutarate gitu ha okey but the the sun does not end there ada banyak lagi ada lagi perkara yang berlaku lah look over here CO2 also being removed. Ha, maksudnya isocitrate yang ada enam karbon tadi now bila dah remove di de decarboxylation, buang CO2 menjadi alpha ketoglutarate with only five carbon sahaja. Okay, so and then alpha ketoglutarate undergoes the similar, as a similar process to become succinyl CoA with only having four Allah Akbar, with only having four carbon atom. So dekat sini empat. Mana pergi karbon dia? Ni buang melalui CO2. Okay. Um, so jadi dekat sini succinyl CoA. So that is why if you keep on wondering from now, um, when we exhale terlalu pr melalui proses uh, apa ni respiration tu betulah we exhale CO2 dari mana datang CO2 tu ni ni link reaction tadi buang CO2 juga ha dari situlah datangnya CO2 tersebut and then succinate CoA ni for carbon menjadi succinate for carbon ni saya akan detailkan nanti ada tu for carbon jadi malik I mean fumarate fumarate tukar kepada malik and malik finally becomes back oxidoacetate this same acetate will combine with next or new acetyl CoA to continue and keeps on doing the process. And along the process, if you notice over here, ADP converted to ATP. See, ada berlaku penghasilan ATP lagi sekali di sini. During link reaction tadi, kita ada cak, tak ada cakap apa-apa pun pasal penghasilan ATP. Hanya penghasilan NADH sahaja. Okay, next if you guys were still wondering, sir, apa fungsi NADH, NADH, FADH2 ni, um, uh, so function semua ni kan? Okay, NADH ni dan juga FADH2 ini nanti akan digunakan dalam electron transport chain untuk buat ATP dengan banyaknya. Ha, macam tu. Ha, dekat sini FADH2. Kalau FADHIL itu saya. <laughs> Okey. So, um, Alright, another quick summary of this process. Tengok eh, dari um, saya sebenarnya ada create this rhyme inside my head. Rhyme tu mana macam macam rhymes, uh, macam a, a, a mini song for this one. For this one lah kan? Okay, so the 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 rhymes goes something like this. Dua campur empat jadi enam maintain uh, uh, maintain enam. Biasa maintain. They, number carbon tu maintain je maintain enam so dia cuma berlaku isomerization 2 so, dua campur empat jadi enam maintain enam buang satu jadi lima buang satu jadi empat maintain empat hingga oxaloacetate uh, so basically hingga saya so rhymes tu just want to give you guys the idea that 2 campur 4 jadi 6 the first step, I mean the second step, maintain enam, and then buang satu jadi lima, buang sekali terus lagi jadi empat, I mean dia beli menjadi jadi empat, and then dia akan continue, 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 sampailah jadi oxaloacetate. Ha, lebih kurang macam tu lah. Ha, saya nak nyanyi apa panjang pun kau Muntah pula kan. Okay. Notice that two molecules of acetyl-CoA enter Krebs cycle for each molecule of glucose. So, ini dia selalu notiskan sahaja. boleh lagi berlaku lah. I mean, dia tak tunjuk dalam gambar inilah. So, the cycle turns twice for each glucose molecule. Turns twice ni sama ada lepas satu pusing sekali ataupun berlaku serentak di tempat lain pun boleh juga. Itulah maksudnya. So, there are eight steps in Krebs cycle. Okay. <coughs> so, um, Where do I start? Of course, from this cycle. Ha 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 ha. Okay gambar ini this this photo i mean this photo this diagram that we are facing you you are looking at it now it is so important um which if you will need to practice yourself for for crab cycle this is what you need to practice this is what you need to test yourself this is what you need to yeah you might want to close your eyes and try to test yourself one step what's next what's next what's next what's, next, what's loose over here what's added over here and how you um, come back again to absolute certain. Yes, this diagram. Inilah gambarnya. Okay, but the the letter 2C, 6C ni itu adalah optional. Uh, ha. yang ni cuma diagram untuk fahamkan korang, pyruvate ada tiga karbon, buang, I mean, tiga karbon buang satu CO2 link reaction dia jadi acetyl CoA two carbon two carbon campur uh, with oxygen 4 four carbon molecule so jadilah citrate namanya with six carbon molecule uh, yang ni berlaku isomerization ada buang air tambah balik air jadi isocitrate and the process will goes on and on okay so kita akan mula so there are eight steps number one two three four five six seven eight Okay, So we will look on to step number 1. So the first step is very easy. Acetyl CoA which is a two carbon molecule joins with oxaloacetate which is a four carbon molecule to form a six carbon molecule namely citrate. Namanya citrate. So in here what are the uh, how is the distribution distribution of the marks are you may mentioning the number of the carbon um, and the name of the uh, uh, molecule maksudnya Acetal CoA, dua karbon molekul Jangan dengan oxalacetate Membentuk six karbon molekul Markah yang paling penting adalah six karbon molekul If you tak mention Ini dua, ini empat pun, dia tak adalah uh, Penalti sangat lah. Uh, yang paling penting Ini, ini Six karbon molekul, namanya apa? Citrate. So, kat situ lah Distribution of the keywords For the mark. Okay Second step Okay, so that's done step number one. So we look on to here, step number two. So this is the explaining. Oops, sorry, yang ini. Citrate undergo isomerization to form its isomer. Namanya apa? Isocitrate. So keywords for this sentence are yang pertama citrate. Nama proses, sorry, nama proses jadi apa? So citrate isomerization isocitrate itu yang kita nak dengar. itu yang kita nak tengok <clears throat> okay. So then apa yang berlaku semasa proses tu? Removal of water and addition of another water molecule. Uh, one one another ni maksudnya another water molecule lah. So dia buang air, tambah balik satu air tu balik. Uh, kenapa kena buang dan masuk tu? Kira macam kerana main puzzle lah. In order you want to reorganize the puzzle ni, hey, maybe you need to remove one piece, reshuffle, put it back into the pieces. Lebih kurang macam tu lah okay so down, now we look at the step number 3 so what is step number 3 it is over here isocitrate tukar menjadi alpha ketoglutarate. So again, what you need to bear in mind, apa yang akan berlaku di sini, ingat eh, 2 campur 4 jadi 6, maintain 6, buang 1. Jadi, so after maintain 6, you buang 1. Here you buang 1 menjadi alpha ketoglutarate with the carbon number 5 carbon number. Banyak ada 5. Okay. So, the, eh, number eh, sorry. Ah, here. <coughs> so, isocitrate undergoes oxidative decarboxylation. So saya dah highlight, saya dah gariskan dekat sini dah pun ini adalah nama prosesnya. So as um, uh, for uh, the marking skill, I mean for the keywords for the marking, um, kita nak mencari perkataan ini, oxidative decarboxylation, nama proses itu. So isocitrate, uh, ini adalah markah yang pertama lah. Okay and then you baru pecahkan sikit, uh, satu demi satu stepnya apa yang berlaku. Okay, ada oxidation, ada decarboxylation dekat sini. So, tell it one by one. Isocitrate oxidize. Bila dia oxidize, <coughs> maknanya dia akan uh, oil rig nampak tu. Dia akan lose uh, hydrogen ion lah kan. And pada masa yang sama, NAD plus tu being reduced. Sebab dia yang terima the hydrogen ion. Uh, Di mana ni, dalam ayat ni dia beritahu, isocitrate is oxidize. Manakala, NAD plus is reduced menjadi NADH plus H plus. Uh, so itu apa yang berlaku lah. Then the resulting compound loses a CO2 molecule. Okay. Uh, namanya alpha keto, uh, nama menjadi namanya alpha keto glutarate. So semudah itu sajalah. Alright. So ni adalah apa yang berlaku tadi dekat step number 3 ni so first oxidative decarboxylation maknanya yang baru pertama kalilah berlaku di sini so daripada 6 carbon compound tengok 1 2 1 2 3 4 5 6 nah jadi 5 1 2 3 4 5 so because you have removed carbon dioxide and you dah uh, isocitrate ni oxidize to become alpha kita kenapa oxidise sebab dia lose or loss of hydrogen kenapa kita boleh loss of hydrogen because dia bagi hydrogen itu ion itu kepada NAD+ sebab itulah NAD+ ini menjadi NADH nampak sebelum tu tak ada H sekarang ada H ha H bukannya Honda H hydrogen ion lah okey bayang Honda aje. Okay, NAD plus apa? Uh, Honda. Apa starter pack for generation Z after working? <laughs> iPhone <laughs> iPhone 13 plus kan? starter <laughs> starter pack. Okay, NAD plus is reduced to NADH. ialah kenapa dia reduce? Sebab dia gain hydrogen ion. Uh, Isocitrate ni is oxidised And then next, decarboxylation. Okay. <clears throat> the fourth step. Uh, sekejap dia dapat dah sampai separuh dah. Kan sekejap ada 8 je. Sebenarnya tak susah sangat pun. So, alpha ketoglutarate undergoes oxidative decarboxylation lagi sekali. Okay. So, another CO2 molecule is lost. The resulting compound is oxidized. Reduce NAD plus to NADH plus H plus. Macam ni lah. Tak semestinya dalam jawapan korang nanti korang akan tulis exactly macam ni okay if you want to write it in my way which is i think much more simple and easier nanti lagi saya akan bagi tahu uh, lepas tu kalau kata apa a coenzyme a joins the succinyl group to form succinyl coa a very high energy uh, and unstable bond okay saya bagi tahu ayat saya dekat sini tengok eh uh, wait so we are on the step number 4 dekat sini <clears throat> Ayat saya macam ni. Saya akan buat step by step dulu. First, saya akan nyatakan apa tukar jadi apa which is alpha ketoglutarate is converted to become succinyl CoA ah uh, so itu dia saya buat saya buat okey ayat kedua during the process one uh, one carbon uh, dioxide uh, sorry a decarboxylation takes place co2 is being removed ni saya terangkan step yang ini Okay, Next step saya cakap pula pasal oxidation dan reduction itu. Alpha gitu, keto, alpha-ketoglutarate is oxidized sebab dia lose, nampak dia lose hydrogen, oxidized to become the succinyl-CoA. Whereas NAD+ plus is reduced to reduce uh, apa gunakan pastan eh. I mean boleh sebab dia dah pastan dah pun. Reduce to become NADH. Ah, nampak kat sini. Ha, kan lagi macam tersusun sikit taklah kalang kabut sekarang tu kan. Idea tu pun nampak easy. So saya beritahu apa dulu. Ini tukar jadi ini. And then saya terangkan proses ini. And then saya terangkan proses ini. And jangan lupa for this step walaupun dia looks like macam exactly the same macam yang sebelum ni. Ada satu tambahan lain iaitu coenzyme A is being added. That is why namanya succinyl CoA. co CoA ni apa? Coenzyme A. Haa. Um, tadi tu saya rasa saya ada tertinggal poin dekat sini terlupa untuk cakap. Dekat step number one, acetyl-CoA bila dia binds ataupun dia join dengan oxaloacetate, simbolnya OAA, water is being added and coenzyme a is being removed. Sebab tu bila dia jadi citrate, dah tak ada nama citrate coenzyme a. Sebab apa? Coenzyme a tu dah tak ada. If you see there are three uh three circles over here two yellow and one blue. Blue one ini adalah si uh, coenzyme a. Ha, tu dah dia, okay? So now I continue for here. Alpha ketoglutarate dah jadi succinyl coa. Dah settle. Okay, so now we move on into the fifth step. Uh, okay, <clears throat> so when the high energy bond between coenzyme A and succinyl is cleaved when you potong, energy is released. Uh, it is used to bind a PI in the matrix. PI ni maksudnya adalah inorganic phosphate. Inorganic phosphate ni memang yang ada dekat dalam um, dekat dalam matrix tu. Uh, tukar kepada guanosine diphosphate GDP to form G3P. Okay, guanosine triphosphate tri pula. Then GTP ini akan transfer fosfate itu kepada ADP untuk menjadi ATP. Macam pening pusing-pusing. Jangan risau, kejap lagi saya tunjuk. So this process is called as substrate level phosphorylation. Kenapa dia panggil substrate level phosphorylation? Dia melibatkan enzim dan enzim yang akan cantumkan semua ni lah. Succinate group is converted into succinate. Okay, sebenarnya cerita macam ni Sarsenil CoA, okay First step apa yang berlaku adalah Removal of Coenzyme A Maksudnya Coenzyme A dah buang, so tu dah tak ada CoA lagi So, melalui proses ini Conversion of Sarsenil CoA ni Ayat dekat sini <coughs> High, bila the high energy bond Between Coenzyme A and Sarsenil is cleaved Maksudnya bila Coenzyme A tu Dipotong, dan dipotong The bond between the uh, When the Coenzyme co A is being released the bond that is broken down, dia akan release high energy. Ni, energy is released. Energy ini digunakan untuk mencantumkan to bind the inorganic phosphate kepada GDP. Nampak GDP ni nama guanosine diphosphate. Ada dua phosphate. Now dia menjadi GTP. Guanosine triphosphate. Mana datang phosphate tu? Daripada persekitaran. I mean daripada environment dia lah. So macam mana dia boleh dapat energy untuk uh, GDP tukar kepada GTP? Sebab dia dapat energy daripada breaking of the bond between succinyl CoA dengan Coenzyme A. So then dia menjadi GTP. GTP ini akan pass bagi the phosphate itu tadi kepada ADP adenosine diphosphate menjadilah dia ATP adenosine triphosphate macam tu so cleavage of bond um release the high energy to bind to inorganic phosphate matrix dan gdp gtp akan phosphorylate adp to become atp ayat yang saya guna sekarang ini ialah phosphorylate apa maksud phosphorylate means kita tambahkan phosphate ha kepada molekul tersebut so adp is phosphorylated to become atp saya tambah lateed ed kat belakang tu supaya dia jadi past tense lah perbuatan Okay. And then the sixth sixth step. ah ha, nak habis dah kan? Okay. Succinate undergoes oxidation. Okay. So kat sini berlaku oxidation sahaja. So tadi namanya tukar kepada succinate. Succinate eh jadi succinate. Okay. Next succinate undergoes oxidation. Bila oxidation kita tahu dia akan lose hydrogen ion. It transfers two hydrogen ion atoms. Two hydrogen atoms, nah, itulah bila cikgu buka cikgu kimia yang ajar kan. It transfers two hydrogen atoms which will reduce electron, uh, which uh, reduce electron acceptor, FAD to become FADH2. Ha, dekat sini, kenapa FADH2? Sebab untuk FAD ni, dia terima dua-dua H ke dalam molekul dia. Succinate is converted into fumarate uh, So, ayat dia sama jugalah Kalau macam saya explain tu Succinate is converted into fumarate The process oxidation takes place Kenapa oxidation takes place? Sebab dia lose hydrogen ion uh, Atom uh, So, um, succinate itu uh, Atau kalau korang nak permudahkan lagi lah Kalau korang nak mahir sikit Succinate oxidized to become fumarate Uh, FAD is reduced to become FADH2. Ah, uh, itu dah balik mantap lah. Alright. So still maintain the carbon number for carbon kepada for carbon juga. So untuk six uh, six but seventh step dan eighth step simple sahaja. A water molecule is used to convert fumarate into malate. Okay, kita, kita sini nampak fumarate nak tukar kepada malate tambah sahaja H2O. Dekat sini saya boleh tambah namanya prosesnya adalah hid sorry going with hydration. Okey. Kenapa saya boleh type macam ni? Senang je. Sebab bila hydration maksudnya tambah air. Ha, okay. So, jadilah macam tu. And the eighth step Okey, step yang ke-8. Malate is oxidized to oxaloacetate. And two hydrogen atom is removed to reduce the electron acceptor NAD plus kepada NADH. Okey, kat sini term-term ni -term korang kena mahir sedikit. NAD plus ini Dia ada ada beberapa nama panggilan Kita boleh bagi dekat dia Kita boleh panggil sebagai Elektron acceptor Kenapa kita panggil sebagai Elektron acceptor? Sebab dia lah yang akan Accept elektron Dia lah yang akan terima Hydrogen uh, atom dan uh, Hydrogen ion dan elektron itu tadi Ha. NADH ni pula Nama dia apa? Elektron carrier Kenapa dia panggil sebagai Elektron carrier? Sebab dia yang carry the electron Ha, okey faham eh Okey nama okay this one is very tricky listen very carefully okay Aisyka listen very carefully I boleh cakap saya boleh cakap NAD plus ini okay dia adalah okay dia mengalami dia akan mengalami proses um, reduction kan sebab dia akan gain elektron so bila dia mengalami reduction dia tu adalah agent apa dia adalah oxidizing agent Okey, let me show you to this one. Apa maksudnya dan kenapa saya cakap NAD plus ini boleh menjadi kita panggil sebagai oxidizing agent. Tengok, dia adalah agent yang menyebabkan orang lain teroxidize. Ah, orang lain teroxidize. Macam mana saya tahu orang lain teroxidize? Malah oksidasi kepada oksidasi So dia ni sebagai elektron acceptor ini dia adalah oxidizing agent. Ha, contoh ialah macam uh, agent jual insurans. Dia ke yang beli insurans tu bukan dia menyebabkan orang lain beli insuran. Ha, so NAD+ ini dia oxidizing agent. Dia ke mengalami oxidation itu tidak dia menyebabkan orang lain mengalami proses oxidation. Ha gitu. Okay. So dapat saya sambung balik dekat sini tadi So itulah nama-nama yang boleh digunakan Okay, sebab so, kadang-kadang seorang tanya Give an example of oxidizing agent in the Krebs cycle ah, Sudah mengelabar sejak bila pula lah Ajar pasal agent-agent -agen ni ha, kan? Ah, so itulah jawapan dia acetate is regenerated and bind with another acetyl CoA molecule, the cycle will continue. Itu sahajalah untuk Krebs cycle. Ha, ngam timing. Okay, mana sempat lagi untuk sambung sampai last. Ha, tengok kat macam ni kan. so a quick summary uh, acetyl coa combined with um, oxaloacetate uh, with uh, hydration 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 process takes place and removal of the carbon uh, removal of coenzyme a to become citrate with the six carbon molecule citrate is isomerized to become isocitrate okay so one molecule of water is removed and added back again simple and then isocitrat saya cakap oxidized to become alpha ketoglutarate. Kenapa saya tahu oxidized? Tengok kat sini. Uh, dia reducekan NAD plus ni kan. Okay. And nama proses dekat sini namanya pun oxidative via the process oxidative decarboxylation whereby one CO2 molecule is being removed. Okay. And then <coughs> on the fifth or the fourth step, um, alpha ketoglutarate is oxidized to become succinyl-CoA through the process oxidative decarboxylation. Ah, okay. So, CO2 remove NAD plus being uh, oxidized. Okay, so the alpha-glutarate -gater is being oxidized and addition of coenzyme A. And then, <clears throat> uh, breaking from so succinyl-CoA, succinyl-CoA uh, break down the bond with the coenzyme A. is a high energy bond. the energy released is being used to um, add one phosphate inorganic phosphate kepada GDP to become GTP and GTP will pass the uh, phosphate to ADP so the ADP dual phosphate menjadi ada tiga phosphate uh, via the process of substrate level phosphorylation sub-CoA ni okay is being Uh, kalau kat sini uh, ayat dia kita cakap converted sahajalah To become succinate And then succinate oxidised to fumarate uh, Fumarate is uh, hydrated to become malate Malate is oxidized to become oxaloacetate So along the process you boleh cakap mention ni sekali Mention water, mention FAD to become FADH2 uh, So that is all the process So ni korang boleh tengok lah Gambar ni for two molecule So for the end product uh, of uh, for the as for the end products ada dua ATP from this Krebs cycle macam mana ada dua ATP remember acetyl CoA bukan hanya satu dia two acetyl CoA so one cycle produce one ATP so you have two cycles so you produce two ATP so empat carbon dioxide why because one you remove over here one you remove over here remember you have two cycles means for CO2 being removed. FADH2 betul sekali saja buang kat sini. Do remember you have two cycles because you have two acetyl CoA so you have two FADH2 being produced and last but not least you have uh, six NADH why and how NADH being uh, produced once uh, one over here one uh, first second third over here on the eighth step the final step okay so uh, remember the two cycles so we have six NADH This FADH2, NADH akan masuk ke dalam electron transport chain. Uh, okay, yang kita akan terus bincangkan. Okay, if you guys uh, need to take a break, uh, you guys can um, still uh, watch this because uh, later akan uh, appear dalam uh, recorded version. Okay, as the conclusion for the glycolysis, Krebs cycle and uh, link reaction, inilah semua yang tadi saya dah bincangkan lah. Okay, so 4 ATP. Daripada mana 4 ATP? 2 ATP daripada glycolysis and 2 daripada Krebs cycle yang tadi kita dah cakap. 10 NADH. Daripada datang kita? Tadi 6 je. Ah, ha, 2 from link reaction, another 2 from glycolysis. Ah, ha, semak balik glycolysis. FADH tu memang hanya ada 2 sahaja. Um, carbon dioxide Empat bawah Semasa krebs cycle And dua Semasa Link reaction Kenapa ada dua Remember You have Two pyruvate Converted kepada Two acetyl-CoA Alright So This is a very Big summary of Glucose oxidation So You ada Glucose Last sekali You akan hasilkan Tiga Tiga per lapan ATP ni How Okay So daripada glycolysis, Glycol Ya yeah through glycolysis you hasilkan dua pyruvate so from this two pyruvate okay along this process juga you dah hasilkan dua NADH masuk ke ETC and also um, ini adalah link reaction pyruvate tukar kepada acetyl CoA you also hasilkan dua NADH and semasa Krebs cycle you hasilkan six NADH you hasilkan lagi ada two FADH2 semua ni masuk dalam ETC. ETC ni dan oxidative phosphorylation ni kejap lagi kita akan tengok. Okey. So, kenapa total sekarang belakang Sekali boleh jadi 38 ATP sebab ETC sahaja akan hasilkan 34 campur dengan 2 ATP semasa kerap cycle dan 2 net ATP semasa glycolysis. So, you akan hasilkan 38 ATP per, per one molecule of glucose. Okay. So, ETC itself. So, ETC ni apa dia sebenarnya? Okay. Kalau kita tengok dekat sini, um, mitochondria ni dia ada dua membrane. Outer membrane dengan inner membrane. Ni outer membrane, inner membrane. Dan inilah inter membrane space iaitu ruang antara membrane dalam dengan membrane luar. So, the process of ETC ni berlaku dekat dalam inner mitochondrial membrane. Dekat bahagian dalam. Yang dekat dia dekat kriste ini. So, dekat Uh, membrane ni ada molekul-molekul, ada protein-protein, ada kompleks-kompleks. Nama-nama kompleks. Ha, kompleks. tu inilah kompleks 1 nama dia NADH ubiquinone oxidoreductase, kompleks 2 nama dia succinate ubiquinone reductase, kompleks 3 nama dia ubiquinone cytochrome C oxidoreductase dan kompleks 4 cytochrome C oxidase. Okey, minta maaf. Yang hujung kepala sampai ke hujung kaki memang nama-nama ini korang kena hafal. But senang sahaja macam mana saya hafal nama dia ni adalah yang pelik-pelik macam ni <coughs> sebenarnya simple je nama dia adalah nama benda sebelum dan selepasnya yang akan dia cam dia cam yang akan dia react sebenarnya selepas ini selepas complex one dia ada ubiquinon ni Q ni ha nampak ubiquinone ha nampak ubiquinone so kenapa nama dia ubiquin uh, kenapa nama dia uh, kompleks nama namanya adalah ni sebab sebelum tu adalah NADH selepas tu adalah ubiquinone oxidoreductase so, akan berlaku ada proses oxidation dan reduction di situ reductase dinas sebagai enzim ASE Ha okey kompleks tu ni pula kenapa nama dia subsenate succinate uh, ubiquinon dia akan pas kepada ubiquinon juga. Okey kenapa nama saksinya? Kenapa nama bukan FADH2 Okey cuma dia ni saja yang pelik sedikit. Korang cuba tengok. Untuk hasilkan FADH2 untuk hasilkan FADH2 dia dihasilkan daripada succinate tukar kepada fumarate. Ha gitu. So dia ada kaitan dengan succinate yang sebelumnya. So that's why lah namanya adalah succinate ubiquinon reductase. Complex 3 ni nama dia ubiquinon cytochrome C. Kenapa ubiquinon? Sebab sebelum ni dia akan berinteract dengan ubiquinon. Selepas ubiquinon dia akan interact dengan cytochrome C yang ini. Ini namanya adalah cytochrome C. Saya tak ada full diagram ke sure ha, I have. Ah ni nampak namanya adalah cytochrome C. So nama apa ni? Complex 3 ni tadi adalah ubiquinon cytochrome C. Ha, tengok kat sini ubiquinone, cytochrome oxidoreductase juga. Okey. And last sekali adalah cytochrome C oxidase. Cytochrome C sebab selepas, sebelum tu dia baru sahaja uh, reacted dengan uh, cytochrome C. Uh, okay. And last sekali, uh, okay, dalam ETC ni kan, apa yang berlaku sebenarnya adalah dia namanya pun electron transport chain. Maksudnya dia akan transport-transport of electron ni. So, electron sebenarnya dipass, I mean being passed from NADH Ingat tak tadi saya cakap NADH ni adalah electronic carrier. Ya betul dia bawa elektron. So elektron tu dia pas pergi ke complex 1. Complex 1 bagi dekat ubiquinon. Ubiquinon bagi kat sini pas-pas. Last sekali siapa yang terima elektron tu adalah oksigen. Uh, oksigen, then I bind dengan hydrogen ion becomes more molecule of water again that is why bila kita mengalami proses respiration bila korang yang ha exhale ha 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 dekat cermin tu kan nampak wap uh, air tu kan datang daripada sini juga lah sebenarnya okey Oksigen yang mainkan peranan yang paling penting dekat dalam semua proses ini semuanya adalah oksigen Ah ha, sebab so tu kita perlukan oksigen. Kenapa? Oksigen ni penting sebab dia adalah bertindak sebagai final electron acceptor. Ha, kenapa dia menjadi final electron acceptor? Sebab dia ada dia ada apa ni? very high oxidizing uh, power. Apa uh, oxidizing agent power pula. Ha <coughs> kenapa cakap high oxidizing agent sebab dia akan terima dia akan mengoksidaskan orang lain dia akan terima oksigen dia akan terima elektron itu okey So dengan pergerakan elektron ni lah akan terhasilnya ATP. Sekejap lagi kita akan tengok. So kita tengok satu persatu eh. So the first electron acceptor in ETC namanya ialah NADH coenzyme Q oxidoreductase has lower energy than NADH but higher than FADH2. Ini adalah cerita pasal energy level ni. Mana memang energy level yang ada terkandung dekat dalam uh, kompleks complex tersebut. So sebab itulah NADH ni akan passes dua elektron and become oxidized again kepada dia. Ha, so ayat detail ni korang boleh tengok dekat sini. So ayat dia NADH will passes two electrons to NADH coenzyme Q oxidoreductase which is nama pendek yang complex 1 and they become oxidized to form NAD plus again. Which returns to mitochondrial matrix to receive electron from glucose oxidation. Maksudnya, dia akan jadi uh, NAD plus balik semula. Tengok dekat sini. Nampak? NADH, dia akan bagi elektron dekat complex 1. Kenapa dia bagi elektron dekat sini? Sebab kita dah beritahu tadi, ini uh, level of energy dia lower daripada ini. Nampak? Ini lower energy than NADH. Jadi, sebab tu dia akan bagi. Okay. So, apa yang berlaku selepas tu adalah complex 1 ini, nama penuh dia, passes the electron to second electron acceptor. Siapakah second electron acceptor? Coenzyme Q ataupun ubiquinone. Korang boleh gunakan mana-mana nama ini. Ha, so itulah dia. Okay, so berlaku dekat sini. Nampak? Elektron, nampak dua elektron ni. Dia pass daripada NADH pergi ke complex 1. Complex 1 akan bagi ke ubiquinone. Ingat eh, bila setiap kali kita mention pasal, uh, pasal, pas-pas uh, of electron ni, kita always akan guna terms oxidation, reduction, oxidation, reduction di sini. Uh, okay. Sebab tu kat sini, uh, tadi nampak kan, uh, mata ni oxidized, become oxidized. Perkataan oxidized ni yang kita nak cari untuk bagi markah. Okay. And then third electron acceptor, selepas ubiquinone tadi tu, uh, dapat elektron, dia pula akan pass di elektron kepada coenzyme Q, cytochrome C, oxidoreductase iaitu kompleks 3. Untuk ini, kalau korang tengok, Tengok eh, <coughs> daripada, kalau dia adalah NADH, dia punya flow of elektronnya, daripada kompleks 1, dia terus pergi ke kompleks 3, pergi ke kompleks 4. Dia skip kompleks 2. Ha. Kompleks 2 ni untuk siapa? Hanya Complex tu ni hanya digunakan Untuk FADH 2 Sahaja ha, Okay, so tapi mana FADH 2, dia akan skip complex 1 Nampak, flow untuk FADH 2 Ada complex 2, 3, 4 Flow untuk NADH Dia punya elektron, complex 1 Complex 3, complex 4 Ha, macam tu Okay So um, Kita lebih kurang 5 minit lagi, insyaAllah sempat okay pass electron to complex 3 so coenzyme co q cytochrome c oxidoreductase which is complex 3 ni tadi akan pass the electrons pergi ke cytochrome c selepas dia pula Nih, dia akan pass electron ke cytochrome c this is cytochrome c Okey. Satu krom C blood akan finally pass elektron ke satu krom C oxidase, which is complex 4. As the complexes transfer electrons, they pump proton from the mitochondrial matrix into the intermembrane space. Okey. Ayat ni korang boleh tengok semula lagi dekat nota kuliah korang. Pasal apa yang saya nak tunjuk, saya explain adalah gambar ini. Alright. So what happened here is that. So these two electron is being passed to complex 1. Complex 1 will let pass the electron to ubiquinone ubiquinone pass electron to complex 3 complex 3 pass the electron to cytochrome C cytochrome C pass electron to complex 4 and complex 4 finally pass the electron to h uh, to oxygen and oxygen will uh, form water molecule binding with the hydrogen ion Okay, but then did you notice this big arrow here, this red arrow here? Dia points hydrogen, dia pump proton. Hydrogen ion ni nama lainnya ialah proton. Dia akan pump hydrogen ion ni daripada matrix instead pergi ke intermembrane space. Ha, dekat situlah tricknya. So, one NADH will cause menyebabkan three hydrogen ion is being pumped out from matrix into the intermembrane space. Ah, ha, macam ni so ni semua sama je lah. Ni cuma the animation dia saja. Okay. So what happen is that cytochrome C um, Okay saya terus pergi ke quick summary dia. Bila ada nampak gambar ni kan? Ha, nampak ni. Tengok eh. Animation ni mula kosong tak ada. Okay. Bila elektron ni as Okay. Look at this elektron. Macam ni lah. Nampak tak elektron ni? So elektron ni mula dipas pergi ke sini. Okay. Bila sampai dekat dia. Haa hydrogen ion ni belum di pump out lagi. Bila elektron tu pergi ke ubiquinol, next gambar, baru dia pump out satu hydrogen ion. Ha, nampak? So next, bila elektron tu pergi ke sana, ke satu kromosi dan dia leave, baru another hydrogen ion is pumped out. Ha, sampailah finally, nanti kita akan tengok, finally hydrogen ion ni akan pump out uh, ke atas. So adakah ada tiga yang di pumped out? Okay, but before that, Cytochrome C oxidase which is complex 4, Okay Finally passes the electron to the last electron acceptor So sinilah highlight dia Last electron acceptor which is oxygen So satu oxygen atom akan receive dua electron and two protons Untuk membentuk water molecule Which will exhale as a water vapor during breathing Okay Alright so since FADH2 has less Okay so itu adalah cerita untuk NADH settle Okay Sekarang ni a quick one untuk FADH2 Since FADH2 has less energy than NADH uh, Coenzyme Q oxidoreductase which is complex 1 Dia hanya boleh pass kepada complex 2 sahaja Which is ini succinate coenzyme Q oxidoreductase Ini adalah complex 2 Okay, kompleks 2. Subsequently, the pathway is similar to NADH pathway. Okay, maksudnya selepas tu sama je. <coughs> so, apa berlaku dekat sini kalau, sorry ya. Eh? Kalau FADH 2 dia pas elektron ke kompleks 2, lepas tu dia pas pergi ke kompleks 3 and then pergi kompleks 4. Please note here, that bila elektron tu meninggalkan leaves the complex tu there is no hydrogen ion is being pumped out hanya ada hydrogen ion being pumped out dekat complex 3 and complex 4 sahaja So ha, so maksudnya kat sini FADH tu menyebabkan hanya dua hydrogen ion di out kalau NADH tadi tu akan menyebabkan tiga hydrogen ion is being pumped out okay So, uh, last sekali a uh, kemi osmosis ni kalau akan belajar dekat dalam uh, semester depan, I mean uh, dengan uh, SES, Semasa SDS So, pendek cerita, semasa kemi osmosis ni, hidrogen ion yang dia dah dipam keluar daripada banyak ni, dia akan masuk balik dan akan membentuk ATP. Ha, satu hidrogen ion yang dipam keluar akan hasilkan satu ATP. So, conclusionnya, tengok kat sini Ha, nah, nampak ni? Ni ETC Lepas ni adalah osmosis. Okey, detail osmosis saya tak perlu cerita sekarang lah. Okey, hidrogen setiap satu hidrogen yang dipam masuk akan menghasilkan satu ATP. So, satu NADH akan menghasilkan tiga ATP. Why? Because one NADH will cause menyebabkan three hydrogen ion being pumped out. So each of these hydrogen ion bila dia masuk balik hasilkan satu ATP. So one NADH berapa ATP? Three ATP of course. And one FADH2 berapa ATP? Only two. Why? Because FADH2 only causes hydrogen ion di dua kali saja. Ni sekali sini and sekali over here. So dua kali sahaja hydrogen ion dia. So, kita dah faham sekarang 1 NADH bernilai 3 ATP, 1 FADH2 bernilai 2 ATP. Now, let us do the final calculation. Okay, saya terlewat 1 minit saja, tapi I need to get this finish. Glycolysis, dia ada 2 NADH, so daripada 2 NADH dia hasilkan 6 ATP. Jumlah glycolysis hasilkan 8 ATP, 6 campur 2. Yang ini adalah link reaction hanya hasilkan 6 ATP saja. Sebab apa? Link reaction tak hasilkan ATP kat sini. Dia hanya hasilkan 2 NADH. Ingat, 1 NADH bernilai 3 ATP. So, we have 6 over here and Krebs cycle ada 2 ATP dan juga ada hasilkan 6 NADH also 2 FADH tu. 6 NADH, 6 kali 3, 18. 2 kali 2, 4. So, total kat sini semua 24. You total from top to bottom. You get the total 38 ATP That is the end of this chapter. Sampailah ETC habis. Okay, I hope you guys boleh faham, boleh dapat tangkap. Macam mana kira daripada satu molekul of glucose, satu molekul of glucose jadi tiga puluh lapan ATP uh, dalam proses elektron transport chain. Okay, I think that would be all for our session. Okay, so saya stop recording dulu. Uh, stop recording. Okay, this double for our uh, session. Kita dah uh, tamat this chapter. Okay, stop recording. Okay, korang. So harap masih.